Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum rakan-rakan semua. Ini sekadar nak share dengan anda tentang Starlight TV, satu produk yang sangat bernas di saat sekarang untuk kita sharekan pada ramai orang. Kita tahu entertainment ni tak pernah habis, tak pernah putus. Tapi dia bukan soal entertainment yang negatif. Dekat sini banyak entertainment-entertainment yang positif. Jadi Starlight TV ni dia tak perlu ada hardware ataupun dalam bentuk decoder ataupun box yang anda nak kena pasang pada rumah pelanggan anda, tak perlu. Just install dia punya apps. So bila kita dah install macam ni, you just click dekat Starlight TV ni. Bagi yang kali pertama, dia akan minta dia punya activation pin lah. Macam saya dah biasa masuk activation pin tu, automatic dah boleh terus layari lah. So ini adalah dia punya siaran. Dia punya siaran, kita boleh tengok untuk katalah all channel. Anda boleh pilih TV1 ke ataupun boleh tengok lah. Macam ni TV1 lah. Dari sudut kualiti kualiti bunyi dia dan juga dari sudut kualiti gambar dia memang sangat kualiti lah. Hammer, start. Saya ulang balik daripada sudut kualiti gambar dan kualiti bunyi, sound dia memang sangat puas hati lah. So kalau kita nak tengok contoh TV2 ataupun anda nak tengok drama dalam Astro, drama dalam Astro pun ada juga. Dan sebenarnya dia terlampau banyak siaran lah, saya pun tak tahu. Ataupun kita boleh pilih yang dekat atas ni lah. Kita boleh pilih siaran movie apa yang ada. Ni tengah hujan ni tuan-tuan. Dia memang line macam biasa lah. Kalau ikut hujan Astro langsung tak boleh buka, betul tak? So dekat sini based on connection internet lah. Ni siaran HBO ataupun movie lah. Where are you? I'm here. But there's no one else. Black people marched and died for the right to fight and treat each other like shit. You did not march. Best bro. Banyak cerita-cerita yang menarik tuan-tuan. Betul tak? So memang banyak cerita-cerita yang menarik. Kita boleh tengok lagi. Kalau nak tengok siaran Singapura ada. Siaran Brunei ada. Siaran Indonesia ada. Hindi ada. Bollywood ada. Nak dalam bentuk knowledge ada. Nak South Korea ada. Mana lagi? Anda nak cerita tentang memancing, ada memancing. Anda nak tengok extra sport, sport. 24/7 movie. Banyak macam-macam ada.